السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا الحمد لله الذي بنعمته تتمُّ الصّالِحات Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma atin nafsi taqwaha wa zakkihha wa anta khairu man zakkaha. Anta waliyyuha wa maulaha. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala. kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala berikan pada kita kesempatan dan juga ruang waktu untuk sekali lagi kita bersama dalam pengajian dalam talian perlis mengaji dan insya-Allah pada petang ni saya akan membahaskan satu bab daripada kitab al-adabul mufrad karangan al-imam al-bukhari rahimahullahu taala iaitu bab yang ke-113 daripada jilid yang pertama di bawah tajuk pertolongan seseorang ترح قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قيل أي الأعمال خير؟ قال إيمان بالله وجهاد في سبيله قيل فأي الرقاب أفضل قال أغلاها أغلاها ثمنا، وأنفسها وأنفسها عند أهلها. قال: أفرأيت إن لم أستطع بعض الأمل؟ قال: فتعين ضاعفا، أو تصنع لأخرق. قال: أفرأيت إن ضعفت؟ قال: تدع الناس من الشر fa innaha sadaqah tusaddaqu biha ala nafsi maksudnya daripada abu zar al ghifari radhiyallahu anhu dari nabi sallallahu alaihi wasallam ditanyakan kepada beliau yakni ada satu orang bertanya kepada nabi sallallahu alaihi wasallam tentang beberapa soalan antara soalan yang ditanyakan pada nabi sallallahu alaihi wasallam ialah soalan yang berbunyi أي الأعمال خير؟ yang bermaksud amal apakah yang paling baik? Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menjawab beriman kepada Allah. Al-imanu billah. Wa jihadun fi sabilihi dan berjuang di jalannya. Qila fa ayur riqab afdal? Maka ditanyakan lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam memerdekakan budak manakah yang paling baik yakni memerdekakan hamba manakah yang paling baik sahabat nabi ni dia melanjutkan soalan yang kedua soalan pertama tadi tanya amal apa paling baik maka jawab nabi iman kepada Allah dan juga berjihad di jalannya kemudian tanya lagi ayur riqab afdal kalau nak merdekakan seorang hamba Hamba manakah yang paling baik? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam aghlaha thamanan wa anfusaha inda ahliha. Itu hamba yang paling mahal harganya dan juga yang paling bernilai bagi pemiliknya. Qala maka berkata Afara'aita illam astati' ba'd amal." Orang itu tanya lagi tanya lagi kepada Nabi SAW, Afara'aita illam astati' ba'dal amal. Bagaimana pendapat Wahai Rasulullah, jika aku tidak mampu melaksanakan sebahagian daripada perbuatan yang telah disebutkan tadi. Kalau tak mampu untuk berjihad di jalan Allah, tak mampu nak bebaskan hamba yang mahal harga ataupun yang paling disayangi, apa cadangan kamu ataupun apa pendapat kamu? Maka jawab Nabi Fatu'inu da'ifan Au tasna'u li Iaitu kata Nabi SAW Engkau bantu orang yang menjadi gelandangan Atau melakukan itu kepada orang yang tidak mempunyai pekerjaan Maksudnya Nabi jawab soalan lelaki tadi Kalau tak mampu bebaskan hamba yang mahal harga Ataupun hamba yang paling bernilai Mungkin sebab tiada hamba sebab dia pun mungkin orang yang sederhana sahaja. Okay. Jadi dia tanya Nabi, kalau tak mampu apa lagi cadangan amalan-amalan lain yang kami boleh buat? Fatu'inu da'ifan. Kamu bantulah orang-orang yang lemah. Au tasna'u li akhraq. Ataupun kamu tolong orang-orang yang tidak mempunyai pekerjaan. Qala afara'aita in da'ufta. Tanya lagi sahabat ni. Sekiranya Aku tidak mampu juga untuk buat seperti itu. Tolong orang daif. Ataupun orang yang homeless, tak ada rumah, tak ada tempat tinggal. Ataupun tak mampu nak bantu orang yang tiada pekerjaan, orang yang menganggu. Qala tada'un nasa minasyari fa'innaha sadaqatun tasaddaqu biha ala nafsik. Maka jawab Nabi SAW, jika kamu tak mampu juga nak buat perkara tersebut maka jawab nabi tadaun nas minasyarri kamu jauhkan ataupun elakkan melakukan keburukan kepada manusia fa innaha sadaqatun kerana sesungguhnya itu ialah satu sedekah tasaddaqu biha ala nafsi yang mana sedekah itu kamu telah bersedekah bukan hanya kepada orang tapi juga kepada diri kamu sendiri jadi dalam hadis ni kita boleh tengok soalan-soalan yang telah ditanya oleh seorang sahabat Nabi dan soalan-soalan ni sangat bermanfaat. Sangat-sangat memberi kepada kita banyak kebaikan. Okay. Kita tengok gaya soalan sahabat Nabi ni dia tanya soalan yang pertama dia tanya Nabi ayul a'mali khairun. Amalan apakah yang paling baik? Kita boleh tengok dalam soalan ni orang yang sedang bertanya soalan ni kepada nabi pada dirinya ada satu kecenderungan untuk melakukan kebaikan fi nafsihi wijhatun li'amalul khaira pada dirinya tu ada satu kecenderungan keprihatinan kecaknaan untuk melakukan kebaikan sebab tu dia tanya soalan pada nabi ayul a'mal dalam banyak-banyak amalan ni apa yang paling baik maknanya kita boleh tengok Besarnya harapan ataupun besarnya uh, hasrat Orang yang bertanya kepada Nabi ini Supaya Nabi tunjukkan kepada dia Amalan yang paling terbaik Jawab Nabi SAW Nabi beri kepada dia jawapan Satu yang simple Satu yang agak besar untuk kita lakukan okay. Imanu billah Beriman kepada Allah Azza wa Jal Beriman ini maksudnya percaya iman dalam bahasa mudahnya kita nak terjemah makna iman tu maksudnya lah percaya percaya kepada Allah iaitu percaya kepada setiap apa yang telah disuruh dan setiap apa yang telah dilarang percaya setiap ketentuan yang telah ditetapkan itu semua masuk dalam bab iman dan itu semua benda yang kita kena letak dan kita pasang dalam hati kita dalam jantung sanubari kita dia tidak perlu di perlihatkan. Cuma jelas. Orang tu kita akan kata dia ada iman. Bila mana berlaku satu keadaan, dia tidak cepat melatah. Sama ada kebaikan ataupun keburukan. Kalau dia dapat kebaikan, dia tidak menjadi orang yang terkesan ataupun tergesa-gesa. Bila mana dia kena keburukan, dia juga tidak jadi orang yang nak menjauhkan diri ataupun nak menyalahkan Tuhan. Itu yang disebut sebagai iman. Seterusnya yang kedua, jawapan Nabi, jihadun fi sabilihi. Bersungguh-sungguh di jalan Allah Azza wa Jalla. Bersungguh-sungguh di jalan Allah Azza wa Jalla, maknanya bersungguh-sungguh berjuang di jalan Allah. Kalau kita tengok dari segi tafsiran zaman, bila sebut berjuang di zaman Nabi, apakah contoh perjuangan yang besar? Berjihad, yakni masuk join perang. Zaman kita berjuang ni besar dia punya skop dia. Bukan hanya mengangkat senjata melawan musuh tapi berjuang banyak skop dan juga banyak bahagiannya. Antaranya ialah berjuang menuntut ilmu untuk mengangkat kejahilan, berjuang untuk melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Itu juga termasuk daripada jihad. Cuma nak beritahu pada kita inilah yang paling terbaik yang disebut sebagai al-a'malu khair iaitu amalan yang paling tinggi ataupun amalan yang yang paling baik. Okay. Seterusnya dia pun tanya pada Nabi fa ayyur riqabi afdal. Soalan kedua tanya Nabi ayyur riqab afdal. Maksudnya apa? Kalau nak merdekakan hamba yang mana paling baik? Hamba ni kalau kita tengok zaman kita dia satu sistem yang sudah pupus. Maknanya satu satu sistem yang sudah hilang. Tapi zaman Nabi hamba ni biasa. Maknanya setiap orang tertentu dia ada hamba. Bila mana sebut ha, bila mana sebut saja hamba, hamba ni lah orang yang memang akan mengabdi secara terus-menerus kepada tuan dia. Maknanya dia ialah barang ataupun hak milik Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam aghlaha thamanan wa anfusaha inda ahliha Hamba ni yang paling terbaik untuk kamu bebaskan ialah yang kamu beli dia dulu dengan harga paling mahal ataupun yang paling kamu sayang yang paling banyak berkhidmat pada kamu merdekakan yang tu Jadi nak beritahu pada kita dalam hadis ni soalan sahabat Nabi ni dia tanya ayyur riqabi afdal yang manakah hamba-hamba yang terbaik untuk dimerdekakan? Nabi jawab yang paling mahal harga, yang paling rajin, yang paling kamu sayang. Jelas menunjukkan pada kita untuk melepaskan ataupun bersedekah sesuatu benda yang baik, sedekahkanlah benda yang paling terbaik dalam pemilikan kita. Maka jawab ataupun tanya sahabat Nabi ni afara'aita illam astati' ba'd al-amal. Apa pandangan kamu kalau aku tak mampu nak buat ni? Aku tak mampu nak berjihad, tak mampu nak merdekakan hamba yang mahal harga yang paling aku sayang. Ada tak lagi amalan-amalan lain yang kamu boleh cadangkan untuk aku buat? Maka jawab Nabi tu'inu dha'ifan. Kamu tolong orang daif, orang miskin, orang fakir dha'ifan sini dia terjemah sebagai gelandangan. Gelandangan ni homeless, orang yang tak ada rumah, tak ada tempat tinggal. Orang yang berada dalam keadaan sangat-sangat fakir. Fakir ni maksud dia apa? Orang yang tiada keperluan yang cukup pada benda-benda asas. Pakaian dia pun tak cukup untuk menutup auratnya. Tak cukup untuk makannya, hariannya. Tak cukup Maknanya dalam untuk bekalan dia tu untuk sehari pun dia tak cukup. Ha, maka orang tu dipanggil sebagai orang yang fakir. Tu'inu dha'ifan. Tolong orang-orang yang fakir. Au tasna'u li akhrak. Ataupun kamu tolong orang-orang yang menganggur. Ha, ini antara tempat-tempat ataupun cara-cara untuk kita buat amal yang baik. Kalau kita orang yang Allah Ta'ala rezekikan kepada kita banyak harta dunia, maka kita dapat buatlah amalan yang disebut dalam hadis ni tolong orang miskin tolong orang fakir ataupun tolong orang yang menganggur kalau kita tengok dalam keadaan suasana kita hari ini Bila mana berlaku saja perintah kawalan ni maka di sana ada sebahagian orang yang diuji oleh Allah Subhanahuwataala terganggu dia punya dia punya mata pencariannya terganggu dia punya pekerjaannya ada yang mungkin mengalami kekurangan dari segi ekonomi. Dengan sebab tak boleh kerja, maka kuranglah pendapatannya. Dan ada yang mungkin lebih teruk, hilang tu dia punya pekerjaannya. Okay. Jadi, nak kait dengan hadis yang kita baca ni. Dia termasuk daripada al-a'malul khair. Amalan yang baik. Tolong orang yang berada dalam kesempitan. Mengeluarkan orang yang berada dalam kesempitan. Sebab dalam hadis Nabi sebut jelah tu'inu dha'ifan au tasna'u li akhra. Tolong orang yang tersepit. dan juga tolong orang yang tiada pekerjaan. Untuk musim sekarang ni, mana-mana orang yang ada lebihan harta sama ada daripada pihak atasan ataupun pihak bawahan. Pihak atasan ni kerajaan lah. Dan kita tengok semalam ramai daripada rakyat Malaysia ni lega sikit bila mana dengar perutusan pakej perangsangan ekonomi daripada Perdana Menteri. Semuanya senyum lebar. Semuanya faham, serta-merta faham. Tanpa perlu kepada syarah yang panjang. Tapi walau macam mana pun, leganya kita dengan sebab dengar ekonomi ini sedikit dibantu oleh kerajaan. Tapi dalam masa yang sama, ada lagi perintah dia yang kita kena ikut. Iaitu jangan keluar rumah jangan faham yang tu saja tapi tak faham satu lagi arahan dia dan jangan juga nampak bantuan yang diberikan tu ialah peluang untuk kita berbelanja secara berlebihan berbelanjalah secara berhemah supaya kita jadi orang yang mensyukuri nikmat dan juga orang yang berwaspada jadi dalam hadis ni balik pada hadis ni nabi kata tu'inu dha'ifan au tasna'u liakhar maka tanya lagi sahabat Nabi itu afara'aita dha'uftu. Kalau aku tak mampu juga. Maknanya kita boleh tengok sahabat Nabi ni dia tanya satu persatu. Kalau aku tak mampu nak tolong orang. Maknanya kalau kita kita sendiri ni tak cukup makan untuk diri kita. Apa yang kita boleh buat? Apa yang kita boleh bantu orang? Maka jawab Nabi Tada'un nasa minasy-syarr. Jauhkan manusia daripada benda-benda buruk. Jangan jadikan kamu tu penyebab kepada berlaku benda buruk dalam kalangan manusia. Sangat-sangat relevanlah hadis ni nak kait dengan suasana ataupun keadaan kita hari ini, Iaitu, bila mana perintah kawalan pergerakan dikeluarkan. Apa yang tertakluk kepada kita sebagai rakyat, jangan keluar rumah. Sebab apa jangan keluar rumah? Sudah difahamkan oleh pihak pemerintah sebab keluar rumah ni menyebabkan penyakit wabak ni dia akan lebih jauh boleh tular ataupun boleh menular lebih jauh boleh mewabak lebih jauh lagi jadi semua kena ambil sikap duduk di rumah jangan bersama buat perkumpulan jadi orang-orang yang melanggar perintah dahlah nak minta tolong dia sedekah pada orang-orang yang bekerja sampai over hour ataupun lebih waktu terutamanya barisan hadapan tak boleh sebab dia orang bukan ada duit minta patuh arahan jangan buat syar jangan buat benda buruk sama manusia pun masih lagi tak boleh jadi apa daripada amalul khair amal khair ataupun amal kebaikan yang kita nak bawa ataupun kita nak lakukan walaupun dalam keadaan seperti ini fa innaha sadaqatun kata nabi Sesungguhnya itu sedekah. Jangan buat orang terganggu kerana kita. Simple order ataupun simple command. Arahan yang simple. Jangan keluar rumah. Nak keluar boleh. Bukan tak boleh keluar langsung. Nak keluar boleh. Tapi dia ada langkah-langkahnya. Ada beberapa garis panduan yang diletakkan. Supaya tujuannya tada'un nasa minasyari. Kamu tak buat kacau. Kamu tak buat ataupun tak timbulkan benda buruk di kalangan manusia. Daripada sebesar-besar amal Sampailah sekecil-kecil amal ditanya oleh sahabat Nabi yang mulia ni dalam hadis yang kita baca riwayat Imam Bukhari dan hadis ni juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari di dalam kitabnya Sahih Al Bukhari. Jadi nak beritahu kepada kita bahawa sebenarnya bagaimana kecenderungan dan bagaimana baiknya soalan sahabat Nabi ini untuk kita cari peluang nak buat amal kat mana. Jadi dalam hadis ni kita boleh tengok bermula soalan pertama sampailah soalan yang keempat. Soalan pertama Ayyul a'mali khairun. Amalan apakah yang paling baik untuk aku buat? Okay. Maka Nabi pun beritahu, amal-amal yang besar untuk kamu lakukan. Kemudian tanya lagi, ayyul riqabi afdal. Apakah perbelanjaan ataupun sedekah yang paling baik yang boleh aku lakukan? Lepas tu tanya lagi, kalau tak mampu buat, apa cadangan kamu? Dan kalau tak mampu juga buat yang paling simple tu, tolong orang susah, dan juga tolong orang yang tiada kerja Maka Nabi kata yang paling last sekali kalau kamu tak mampu Jangan buat ataupun timbulkan keburukan Ataupun kemusnahan Ataupun benda yang tidak elok di kalangan manusia Jadi itu antara benda yang kita boleh tengok Daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yang merupakan dorongan untuk membantu orang Yang memerlukan bantuan Dorongan dan ini juga kalau kita boleh tengok dalam hadis ni usaha yang disebutkan oleh para ulama usaha Islam untuk membuang sistem perhambaan. sebab dalam hadis ni sahabat ni tanya, fa ayyur riqabi afdal? Iaitu apakah pembebasan hamba yang paling baik? Sebab kalau tengok hikmahnya agama Islam ni dia nak buang sistem perhambaan, dia tak buang sekaligus, dia tak cut off. Sebab kalau guna kaedah kerak tu, Kadang-kadang orang akan memberontak, orang tak boleh terima. Jadi apa yang berlaku kalau tengok sistem perhambaan ni pupus macam mana? Yang pertama, orang-orang yang buat kesalahan dalam syariat. contoh, berstubuh pada siang hari di bulan Ramadan. Contoh isu-isu rumah tangga. Melafazkan lafaz-lafaz seperti zihar dan apa-apa semua ni. Maka hukuman dia ialah, ataupun kafarah dia ialah, membebaskan hamba. Jadi dengan berlakunya benda macam ni, sistem perhambaan atau ataupun hamba tu makin kurang makin kurang. Okay. Kemudian, sistem perhambaan ni terhapus juga dengan cara orang yang telah menyetubuhi hambanya. Sama ada lelaki ataupun perempuan, maka dapat zuriat daripada hambanya. Maka bila mana mati tuan hambanya, hamba tu tak akan jadi hamba, hamba tu akan naik sebagai orang yang boleh menerima menerima harta zakat bukan harta zakat boleh menerima harta daripada pusaka dan anaknya boleh dinasakkan. Ha, jadi itu kita tengok sistem perhambaan dan selain daripada itu kerelaan hati orang-orang yang ada hamba untuk dia bebaskan orang yang berstatus hamba ni. Suruhnya kita baca lagi hadis dalam masa yang ada ni iaitu hadis daripada bab yang ke 114 Orang yang baik di dunia, dialah yang mendapat perlakuan baik di akhirat. Okay. Kata Al-Imamul Bukhari. Sami'atu burmata, sami'atu burmata bin Laythin bin Burmah. ...annahu sami'a qabisata bin Burmata al asadi qala. Kuntu indan Nabi sallallahu alaihi wasallam fasami'atuhu yaqul. Ahlul ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah wa ahlul munkar fid dunya hum ahlul munkar fil akhirah aku mendengar burmah bin lais bin burmah bahawa ia mendengar qabisah bin burmah mengatakan aku pernah bersama nabi sallallahu alaihi wasallam lalu aku mendengar beliau bersabda orang yang berbuat baik di dunia akan mendapatkan perlakuan baik di akhirat jadi dalam hadis ni dia nak sebut pada kita, orang yang baik di dunia ialah orang yang paling mendapat perbalasan baik di akhirat. Jadi kata sahabat Nabi ini, sahabat Nabi yang bernama Qabisah bin Burmah al-Asadi, aku duduk dengan Nabi dan aku dengar pada Nabi, Nabi kata, Ahlul Ma'ruf, orang yang suka buat baik di dunia, hum Ahlul Ma'ruf fil akhirat. Mereka itu ialah orang yang, orang yang baik, keadaannya baik di akhirat wa ahlul munkar dan orang-orang yang suka buat munkar hum ahlul munkaru fil akhirah mereka itu ialah daripada kalangan orang-orang munkar di akhirat nanti hadis ni dinilai sebagai hadis sahih li ghairihi dan hadis ni diriwayatkan oleh ramai antaranya at-tabarani dan juga diriwayatkan oleh al-baihaqi dalam kitab syu'abul iman cerita ataupun beritahu pada kita tentang orang-orang yang baik dan juga orang-orang yang jahat dan keadaan serta balasannya di akhirat. Okay. Dan hadis ni dia macam nak menerangkan ataupun menjelaskan salah satu daripada ayat dalam surah Zalzalah iaitu ayat yang ketujuh Allah Taala sebut faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa yang buat amal kebaikan sebesar zarah ia akan melihat balasannya. Okay. Jadi maksudnya dalam hadis ni Barang siapa yang buat baik kepada orang lain Ketika di dunia Maka ia akan dapat balasan baik di akhirat Begitu pula lah orang yang buat mungkar Maka dia akan dapat balasan yang setimpal Seperti mana Seperti mana dia buat di dunia dulu Dan kita tidak akan menanggung ataupun memikul Kesilapan orang lain Yang akan Yang akan dibalas pada diri kita Seperti mana yang disebut dalam Al-Quran

فلما ارتحل قلت في نفسي والله لاتين النبي صلى الله عليه وسلم حتى ازداد من العلم فجئت امشي حتى قمت بين يديه فقلت ما تامرني اعمل قال يا حرمله ائت المعروف واجتنب المنكر ثم رجعت حتى جئت الراحله ثم اقبلت حتى قمت مقامي قريبا منه فقلت يا رسول الله ما تأمرني أعمل قال يا حرملة ائت المعروف واجتنب المنكر وانظر ما يعجب أذنك أن تقول لك القوم إذا قمت من عندهم فأته وانظر الذي تكره أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فاجتنبه فلما رجعت تفكرت فإذا هما لم يدع شيئا حديثة قليلة من حرملة bin Abdullah radhiyallahu anhu bahawasanya ia keluar hingga menemui nabi sallallahu alaihi wasallam ia duduk bersama nabi hingga nabi mengenalinya ketika pergi aku berkata dalam hati demi Allah aku akan menemui nabi sallallahu alaihi wasallam agar ilmuku bertambah kita tengok dalam hadis ni bagaimana hal keadaan sahabat Nabi yang bernama Harmalah bin Abdullah radhiyallahu anhu. Pertama kali datang jumpa Nabi. Pertama kali datang jumpa Nabi, bercakap-cakap dengan Nabi sehingga Nabi ni rapat dengan dia dan itulah hal ataupun keadaan Nabi ni. Nabi ni bila mana dia bermasyarakat ataupun bersosial dengan mana-mana orang. Orang yang Nabi bercakap tu akan rasa kemesraan terasa kuat kemesraan dengan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kau tengok dalam hadis yang diriwayatkan daripada Amru bin Al-As bila mana dia ni baru-baru lagi masuk Islam. Dia baru-baru masuk Islam, bila mana dia baru masuk Islam, maka Nabi ni selalu bersembang bercakap dengan dia. Sehinggalah dia ni memberanikan diri dia tanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata ya Rasulullah aku nak tanya pada kamu soalan. Soalan dia ialah Siapakah orang yang paling kamu sayang? Jawab Nabi yang paling aku sayang Abu Bakar Selepas pada Abu Bakar Umar Al-Khattab Selepas pada Umar Al-Khattab Uthman bin Affan Lepas pada tu dia tak tanya Sebab apa dia tak tanya? Sebab dia duk rasa lepas pada dia masuk Islam ni Nabi rapat ataupun Nabi baik sangat dengan dia Sehingga Nabi ni beri dia jawatan besar Iaitu Nabi beri dia jadi general perang Jadi dia duk rasa mesti Nabi sayang dia lebih rupanya bukan nabi ni dia ada orang yang dia sangat sayang iaitu Abu Bakar As-Siddiq sahabat dia yang bersama dengan dia dalam peristiwa hijrah tapi sikap nabi tu bila mana dia bercakap dengan mana-mana orang orang akan rasa dan orang akan jatuh hati dengan nabi dengan sebab kemesraan tu jadi jawab harmalah harmalah kata dalam hadis ni wallahi la'atiyanan nabiya sallallahu alaihi wasallam hatta azdad min alilm demi Allah aku akan datang jumpa Nabi lagi esok untuk aku dapatkan ilmu supaya ilmu ku bertambah. Aku lalu datang berjalan hingga berdiri di hadapan beliau. Lalu aku bertanya, lalu aku berkata, apa yang engkau perintahkan kepadaku tentu akan aku kerjakan. Esoknya mari jumpa Nabi, tanya Nabi satu soalan. Soalannya berbunyi, ma ta'muruni amal. Apakah yang engkau perintahkan pada aku untuk aku ni untuk aku ni beramal ataupun untuk aku ni kerjakan. Jawab Nabi wahai harmalah, lakukanlah kebaikan dan jauhilah kemungkaran. Simple. Sebab tu kalau tengok soalan, soalan-soalan Nabi, soalan-soalan sahabat kepada Nabi, Nabi ni dia akan jawab dengan jawapan yang mudah, maknanya jawapan yang ringan, bahasa Nabi pun mudah difahami. Daripada kalangan kanak-kanak sampai kalangan orang dewasa ataupun orang tua, dengar Nabi jawab soalan, kadang-kadang soalan Nabi, jawapan Nabi tu mudah difahami. Dia bukan macam setengah-setengah orang bila mana ditanya soalan, dia nak jawab dengan bahasa yang hebat, dengan perkataan yang berbasti, yang kadang orang yang bertanya tak faham. Apa yang dia cuba jawab ataupun apa yang dia cuba berikan sebagai respon terhadap soalan tu. Okay. Jawab harmalah, jawab Nabi, wahai harmalah, lakukanlah kebaikan dan jauhilah kemungkaran. Aku lalu kembali kepada kenderaanku. Kemudian aku kembali lagi mendekati Nabi. Dah tanya Nabi tadi, dah tanya nabi madza ta'muruni ma ta'muruni ta a'mal kamu arahkan ataupun kamu perintahkan aku buat apa nabi pun jawab itil ma'ruf wajtan bil munkar dia pun berlalu summa rajatu hatta ji'tu arahilah aku pun selesai tanya nabi aku pun pergi dekat kenderaan aku aku duk rasa macam tak puas lagi soalan soalan ataupun tak puas lagi bertanya dengan nabi summa aqbaltu hatta qumtu maqam qariban minhu kata Harmalah, aku kembali lagi mendekati Nabi setelah dekat aku pun bertanya wahai Rasulullah, ma ta'muruni ta a'mal. Ah tadi dah tanya dah. Tak puas hati gi lagi, jumpa lagi Nabi. Okey. Maka jawab Nabi ya Harmalah itil ma'ruf wajtani bil munkar. Wahai Harmalah, kamu buat ma'ruf jauh diri daripada daripada mungkar. Wanthur ma yg agbu azhunak an yqul lalik alqom ida qumta min andhim faatih jawab nabi lagi nabi kata perhatikan apa yang disukai oleh orang-orang yang engkau kerjakan yang engkau dengar ketika berada dekat mereka maka lakukanlah maka jawab lagi nabi sallam wanthur iladhi tukrahu an yqul lalik alqom ida qumta min andhim fajtanibhu dalam hadis ni Nabi jawab pada pada Harmalah. Tadi dah tanya soalan pertama tadi. Ma ta'muruni a'mal. Maka Nabi pun kata iktil ma'ruf wajtani bil munkar. Buat ma'ruf jauhi munkar. Dia balik sampai dekat dengan kenderaan dia tak puas hati, jumpa lagi Nabi. Tanya lagi Nabi soalan kedua sama je. Ma ta'muruni a'mal. Apa kamu punya pendapat ataupun apa yang kamu nak perintahkan untuk aku beramal? Yang kali ni panjang sikit jawapan nabi yang kedua. Okay. Cuma kita boleh tengok lobar ataupun tumuh dia punya apa kata apa ketamakan dia dalam ilmu tu tinggi. Sebab dia pun baru masuk Islam. Nabi pun kata itil makruf bil munkar. Engkau buat makruf, ini buat kebaikan, seru orang buat kebaikan. bil munkar dan jauhilah ataupun larang orang daripada buat mungkar. Wa anzur ma yu'jibuka udunaka ma yu'jib udunaka an yaqula laka alqaum idza qumta min indihim Dan kamu tengoklah apa-apa benda yang kamu duduk dekat kaum kamu ataupun bila mana kamu bersama dengan kaum kamu perkara tu kalau kamu sebut kaum kamu suka sedap dengar maknanya bercakap dengan laras bahasa yang baik fa'ti kamu buat وانظر الذي تكره أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فاجتنبه maka jawab Nabi SAW dan kamu perhati kamu cek apa-apa perkataan yang kalau kamu duduk dengan kaum kamu dengan masyarakat kamu kamu buat benda tu orang tak suka maka kamu tinggalkan okey falamma <tuk cuaca> raja'tu tafakkartu kata harmalah bila mana aku balik ataupun aku selesai tanya Nabi SAW aku duduk terfikir hal tu fa idza lam yad'a syai'an ternyata keduanya tidak meninggalkan kekurangan sedikit pun okay. hadis ini dinilai sebagai hadis yang yang dhaif tapi boleh diamalkan sebab di sana adanya penyokong hadis-hadis lain yang lebih kurang ataupun senada dengan hadis ni kita tengok kandungan hadis apa yang disebutkan oleh para ulama okay. yang pertama kita boleh tengok dalam hadis ni semangat para sahabat nabi dalam menuntut ilmu semangat ahmalah bin abdullah radhiyallahu anhu ni luar biasa Hari pertama jumpa Nabi tak puas hati, berazam esok nak tanya lagi. Esok nak tanya lagi. Ini juga benda yang kita boleh terapkan dalam kehidupan kita. Bila mana kita duduk dalam keadaan tak boleh bergerak jauh ni, kita boleh manfaatkan waktu-waktu yang lapang ni untuk kita menuntut ilmu. Tapi begitulah, bila mana kita tengok keadaan, dilanjutkan lagi perintah kawalan pergerakan ni, maka ada sebahagian mereka yang cuba nak buat ma'ruf, cuba nak buat kebaikan. Macam sekarang ni, dalam siaran Perlih Mengaji ni, ialah satu alternatif supaya orang-orang yang duduk di rumah ataupun masyarakat yang duduk di rumah, dia orang ada alternatif untuk dengar kuliah. Ha, maknanya ada pihak yang cuba nak cari akal. Macam mana nak bagi orang ni hari dia tidak perlu kosong. Maka diwujudkanlah satu program kelas online untuk orang ikut supaya tak bosan. supaya tidak rasa kosong bila mana berada di rumah. Tapi sebenarnya walaupun perkara tu kita nampak bagus tapi kita kena tahu bahawasanya di sana dalam keadaan macam ni pun ada lagi pihak yang cuba cari peluang untuk tarik orang supaya jangan duk tengok yang ni, tengok yang lain. Sebab tu kalau tengok, kalau kita amati baik-baik bila mana berlaku perintah kawalan rumah ni media-media saling bersaing antara satu sama lain. Sama ada media yang bersifat akademik iaitu media yang menyiarkan siaran-siaran uh, kuliah ataupun siaran forum yang bermanfaat pada masyarakat yang menambahkan pengetahuan ilmu akhirat lepas pada tu media-media lain. Okey. Dan di sana ada lagi media hiburan yang juga mengambil peluang dengan keadaan seperti ini untuk menyiarkan siaran-siaran. Situ kita akan tengok pertembungan dan persaingan antara media akademik dan juga media hiburan. Tuan-tuan, puan-puan yang berada dan mengikuti pengajian ini, semua boleh lihat. Kita tengok macam mana media hiburan mempromosikan supaya orang rasa tak bosan duduk rumah. Yang Astro dulu channel kena bayar, dah ada channel free dah. Yang dulu live-live yang kita kira biasa saja, sekarang ni dia upgrade sikit. Ha, dulu setengah-setengah channel TV, tak sampai 24 jam, dah ada yang lebih 24 jam. Ha, ada yang siarkan movie-movie yang hebat, tengah malam. Itu persaingan yang mengganggu manusia. Ha, tapi janganlah kerana benda ni kita terleka ataupun kita tertewas. Kita tetap cari usaha. Ha, cuma... Biasalah kecenderungan manusia ni dia minat pada benda-benda seperti itu sebab kita ni ada hawa nafsu. Okay. Cuma kita cuba carilah dalam keadaan kita ni dah dilanjutkan lagi sampai pertengahan April ni, kita minta dan kita mohon supaya kita jadi orang yang sentiasa duduk dalam kebaikan. Okay. Dalam hadis yang kita tengok tadi bagaimana harmalah, harmalah sungguh nak jumpa Nabi, tak puas hati jumpa Nabi hari pertama, esok datang lagi. Hari kedua mari tak puas hati tanya satu soalan, tanya lagi dua soalan. Kita boleh bayangkan, dah sampai dekat kenderaan dah, patah balik jumpa Nabi. Kita boleh bayang kesungguhan luar biasa. Sebahagian kita, bila mana kita pergi kuliah mungkin, kita nak tanya ustaz soalan, kadang-kadang kita, kita tak tanya. Gi dekat tempat yang agak sembunyi sikit, ataupun lepas selesai kuliah, baru kita tanya ustaz. Cuma nak tunjukkan kepada kita, benda ni ada pahala-pahala yang Tuhan nak beri kepada kita. Dan antara yang disebutkan oleh para ulama, sesungguhnya manhaj yang benar dan yang mengantarkan ke jalan yang lurus as-siratul mustaqim serta kedudukan yang tinggi menganjurkan seseorang untuk berakhlak mulia dan menjauhi akhlak yang buruk. Poin dia ialah sekarang ni amal yang paling baik ialah husnul khuluq, akhlak baik. Buat benda-benda yang orang suka dan jauhi ataupun kempen orang supaya tak buat benda-benda yang yang tak betul ataupun benda-benda yang dilarang. Jadi itulah sedikit sebanyak kita punya perkongsian pada petang ni supaya Allah Taala beri rahmat dan berkat dan saya rasa setakat tu saja kita punya slot pada petang ni daripada kita Al Adabul Mufrad Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu alla ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik Wassalamualaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh